Assalamualaikum semua, kembali lagi di channel Hanif. Kepada yang baru menonton channel ini, sila luangkan masa korang untuk subscribe channel ini dan jangan lupa tekan button loceng untuk notification. Hari ni aku berada di Penang, ada sesi review motor motor KTM Brabus. Jom kita pergi tengok. Yeah! Come on, ladies and gentlemen, a big round of applause. This is going to be the unveiling of the brand new KTM Brabus 1300R Editions 23. Let's ram it, ram it! Yay! Ram it, Mr. Lim, come on! Wow! So ladies and gentlemen, this is going to be a brand new. I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. Okay guys, so kepada siapa yang beli motor Brabus ni, ini adalah kunci dia Okay, buka. Yes, so nampak ini dia punya plate lah. Nampak dah siap, ada sign. Ini sign apa? Ada sign? Itu yang buat Brabus punya itu. Brabus punya designer. Okay, so dah siap sekali designer punya sign. So kalau tengok kat sini dia ada tulis, aku tadi ingat 10 from 145, tapi bukan, dia sebenarnya 1 of 145. Maknanya dia tak ada letakkan khas berapa unit ke berapa unit ke berapa, tapi semua sama, 1 of 145. So ni dia punya designer, dia punya sign, dan inilah kunci dia, Brabus 1300R. Okay, jom kita tengok kunci dia. Ada flip ini kunci dia. Okay guys, so selalu kita dengar Brabus ni dekat kereta Mercedes je kan. So ini adalah Brabus versi motor nampak. Ini adalah Brabus 1300R edition 23. So kalau korang kata motor korang tu dah cukup rare, ini lagi rare sebab dekat Malaysia ni ada sebiji je yang masuk. Ini pun color super black. Dekat seluruh dunia dia ada 290 unit dengan color hitam dia 145 unit dan juga color grey dia 145 unit. So memang rare. Yang dekat Malaysia ni pun satu. Itu pun tadi dah ada potential buyer dia. So harga dia pun kalau tengok kat sini 430,000. Memang premium. Daripada segi rupa luaran ni pun korang tengok memang dah premium lah dengan color hitam ni, dengan banyak part-part carbon fiber kat sini. Ni carbon fiber, sini pun carbon fiber, air duct dia pun carbon fiber. So motor ni adalah blueprint dia diambil daripada KTM Super Duke 1290R Evo, tapi dia dah di-tuning balik oleh Brabus dengan bahagian enjin dia dan juga full system dia pun ini memang model Brabus punya lah. So motor ni bersesaran 1301cc dengan horsepower yang dihasilkan adalah 180 HP dan juga torque dia 145 Nm of torque. Memang kuat lah. So daripada segi luaran memang bahagian sini ini adalah air duct dia nampak. Ini dia punya winglet dia lah bahagian sini. So bahagian exhaust ni pun memang dah ditune oleh Brabus. So ada double barrel kat sini. Dia punya fork dan mono, fork dia pakai WP, dia standard design untuk KTM lah. Dan dia punya mono dia pun pakai WP, fully adjustable dua-dua. Lampu depan dia memang dia pakai lampu bulat. So motor ni dia punya look dia ala-ala neoclassic lah. Depan dia lampu bulat, tapi belakang dia masih dia kekalkan rupa radical ni kan. Dekat sini pun kita tengok bahagian brake, ini dia pakai Brembo style Lema dan bahagian atas dia ini Brembo
dengan kerjasama daripada Brabus. Okay, kat sini kita nak tunjuk dia punya series tapi dia sebenarnya bukan series tau. Kalau tengok kat sini dia tulis 1 of 145. Maknanya dia bukanlah letak nombor siri kat situ. Lepas tu aku tengok kat sini dia ada damper ini ada damper kat sini, so boleh adjust. Dan motor ni dia pakai single arm sama macam Duke 1290 lah. Memang premium. My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he snaps me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential.